Hai Buan, Arsha Bhuewa. Apik saura, apik dah untuk pahali. Orang tadi kahalnya dia, tapi dah nak nilai. Jadi ni awal tu pahal tu lah. Apik saura itu sambandu dila, jiwit dia dinaan, jiwit dia jaya gan, sihi na sebaya keragan. Ikat tu ecer loko kiri sah. Ada apik teri kat dila inno. Ini jaya pahannya samaran, ini jaya pahannya samaran. Jadi apik ekat thora gatte. Langkawi, Devendra, Stania, Odarno, Stain Studio, Madhuri Sangeetne, Ratmadan. Itu yang mama arah dana kerana, makai siaru dina kerana, ni jaya berhane samaran, ni sihi na dina bu, biru am, dekadan nasa, obat, es sihi na obat es sihi na dina langga hara gana, ni sihi na dina kerja ketuhenna, family na kira, mama tak kerana obat Stania, Stain Studio, Madhuri Sangeetne. Kau tanya, tapi masih lagi ciri nak jangan sama sahaja ini betul, belum. Wedika sangat nak sahaja, stanya. Tapi bela apa? Kita asal ikut. Makita nama, masih lalu dina nama. Nasihi na sebaya kerana na biar yang takin na sah. Obagi sihi na betul langga mana? Tuh tanya. Betul langga mana? Masih lalu dina apit teka tu ikirah. Bukan masih.